jumpa dengan Nabi Rasulullah, saya dah hajat. Rasulullah kata, apa hajat kamu? Hajat saya supaya tuang beri syafaat pada saya. Terang-terang disebut, tuang beri syafaat pada hari kiamat. Yang ketiga tuan-tuan, saya terpaksa percepatkan pasal masa begitu menceburui kita. Yang ketiga, kita tengok pula orang-orang yang akan diberi syafaat oleh Nabi pada kiamat. Orang apa? Dan orang-orang yang akan diharamkan menikmati syafaat oleh Nabi pada kiamat. Kita tengok orang yang diberi syafaat oleh Nabi, adakah salah satunya ialah orang yang pergi ke kubur wali, minta dengan wali, minta dengan roh Nabi, maka orang ini di hari kiamat besok akan diberi syafaat? Atau siapa yang sebenarnya akan mendapat syafaat? Kita kena tengok. Pertama sekali tuan-tuan, orang yang akan mendapat syafaat pada hari kiamat ialah orang yang menjaga tauhid, jaga akidah tauhid ni. Antaranya dia firman Allah Ta'ala, ma kana lin nabiy wal ladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Surah Taubah ayat 113. Tidak wajar bagi Nabi dan orang-orang yang beriman memohon ampun untuk orang-orang musyrik walaupun mereka itu terdiri dari keluarga terdekat, setelah jelas kepada mereka bahawa mereka adalah penghuni neraka jahim. Artinya tuan-tuan, walaupun keluarga kita terdekat sekalipun, kita tak dapat nak bantu pasal dia syirik. Maknanya pertama, kalau kita betul nak dapat syafaat, kena jaga tauhid. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan majlis sekalian, ialah membaca Al-Quran. Banyakkan baca Quran. Baca Quran dalam bentuk hal murtahal. Baca habis 30 juz, baca pula habis 30 juz, baca pula, baca sampai mati. Bukan baca khatam Quran letak atas almari. Ini style Yahudi. Habis baca Quran, khatam Quran, buat majlis, lepas tu tinggal. Style Yahudi. Kita baca Quran, habis kita baca lagi sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu. Sebab Quran itu akan beri syafaat pada kita. Contohnya tuan-tuan, dalam hadis menyebut iqra'ul Quran fa innahu ya'ti liyaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran kerana ia akan datang pada hari kiamat memberi syafaat kepada orang-orang yang membacanya. Hadis riwayat Muslim. Hujung hadis ini disebut iqra'u az-zahrawain al-baqarah wa surah ali imran fa innahuma ya'tiyan yaumal qiyamah ka'annahuma umamatan. Bacalah surah al-baqarah dan surah ali imran kerana dia akan datang pada kiamat dalam bentuk dua rombongan. Dia kata dua rombongan burung yang berbulu tebal. Tahajani an ashabihim, dia akan berhujah bagi mempertahankan orang yang membaca. Dia apa? Baca Quran. Terutama sekali baca surah Al-Baqarah, baca surah Ali Imran. Tu yang dapat memberi syafaat pada kita. Quran memberi syafaat pada kita. Yang ketiga tuan-tuan macam berpuasa. Dalam hadis riwayat Ahmad menyebut as-siyam wal Quran yashfa'an al-'abd. Yaqulu as-siyam rabb inni mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba bin-nahar fashaffi'ni fihi, wa yaqulu al-Quran rabb mana'tuhu an-nawm bil-laili fashaffi'ni fihi fayashfa'an. Puasa dan Quran akan memberi syafaat kepada seorang hamba. Puasa berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku menegahnya daripada makan dan minum di siang hari, maka berilah ruang pada aku untuk memberi syafaat kepadanya. Al-Quran mengatakan, wahai Tuhanku, aku melarangnya tidur pada waktu malam, maka berikanlah ruang padaku untuk beri syafaat kepadanya. Lalu keduanya dibenarkan untuk memberikan syafaat. Maknanya apa ni tuan-tuan? Iaitulah berpuasa, puasa. Yang boleh, amalan yang boleh memberi syafaat pada kita pada kiamat. Yang keempat, doa selepas daripada azan. Lepas daripada azan baca doa lah. Allah merabbah hadhihi da'watin. Riwayat ini adalah riwayat yang sahih, diriwayatkan oleh Muslim. Nabi kata apa? Faman sa'ala lil wasilata halal lahu syafa'ah. Siapa yang berdoa untuk ni supaya aku dianugerahkan dengan wasilah itu, maka halal baginya syafaat. Artinya apa? Baca doa selepas azan. Perkara yang boleh mengundang kepada syafaat Nabi ni. Yang kelima, menetap di Madinah dan meninggal di kota Madinah. Menetap Madinah, meninggal di kota Madinah juga salah satu di antara faktor yang menyebabkan seorang itu akan diberi syafaat. La yasbiru ahadun ala la'wa iha fayamut illa kuntu lahu syafi'an.
au syahida yaumal qiyamah idza kana musliman. Tidak, seseorang itu tidak sabar menghadapi, maknanya seorang itu bersabar menghadapi segala penyakit yang berlaku di kota Madinah, kemudian dia meninggal, malaikat aku akan menjadi pemberi syafaat kepadanya. Artinya Nabi akan beri syafaat pada orang ini kalau dia meninggal di kota Madinah. Yang keenam, apabila ramainya orang-orang yang menunaikan salat jenazah ke atas sesuatu jenazah, di antaranya ma min rajulin muslim yamut fayaqumu ala janazati 40 rajulan la yusyrikuna billahi syai'an illa syafa'ahumullah. Ya, tidak ada seorang lelaki muslim yang mati lalu jenazahnya disolatkan oleh 40 orang lelaki yang tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu, malaikat Allah Ta'ala akan beri syafaatnya. Ada dua ayat sebelum itu menyebut sekiranya jenazah itu ditunaikan solat ke atasnya oleh 100 orang lelaki, maka Allah Ta'ala akan syafaatkan ke atas jenazah itu. Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Maknanya solat jenazah yang ramai, yang melibatkan faktor dapat syafaat. Kemudian seterusnya tuan-tuan dan puan sekalian, iaitulah memperbanyakkan salat wajib kita jaga, salat sunat kita buat. Sebab ada seorang sahabat Nabi mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, hajati an tashfa'ali yaumal qiyamah. Hajat aku dijumpa dengan Nabi Rasulullah, saya ada hajat. Rasulullah kata, apa hajat kamu? Hajat saya supaya tuang beri syafaat pada saya. Terang-terang disebut, tuang beri syafaat pada hari kiamat. Jadi qal man dallaka ala hadha? Qala rabbi. Nabi tanya, pasal apa kamu tanya macam tu? Dia kata, Tuhan ilham kepada aku supaya aku tanya soalan ni. Qal, maka Nabi kata, fa inni bikasratis sujud, bantulah aku dengan cara kamu perbanyakkan sujud. Artinya kamu banyakkan sembahyang. Nabi tak kata lepas aku mati beres boh, aku mati datang kubur aku minta aje anytime aku jangan. Tak ada, kita sendiri yang usaha. Nabi bagi formula, dan bukan satu jalan mudah tuan-tuan untuk kita mendapatkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya orang yang anak meninggal, sama ada lelaki atau perempuan yang belum balik, anak dia meninggal. Antaranya meninggal 3 orang anak, 3 orang anak lelaki, meninggal 3 orang, maka anak itu akan memberi syafaat kepadanya dengan cara memegang tangannya lalu membawa dia masuk ke dalam syurga. Hadis ini disebut oleh An-Nasa'i dan disahihkan oleh Al-Albani. Bukan maknanya tuan-tuan balik ni untuk bunuh anak supaya boleh cepat pada kita, bukan. Kalau mati, bukan kita nak supaya bunuh. Kalau mati, ini individu-individu yang akan memberi syafaat kepada kita. Kemudian akhir sekali tuan-tuan, bersahabat dengan orang-orang beriman yang boleh menunjukkan pada kita jalan yang lurus, yang boleh membezakan mana yang betul, mana yang salah. Bersahabat dengan orang beriman itu penting, membawa kesan pada hari kiamat. Jangan bersahabat dengan penagih dadah dan sebagainya. Cari orang bertakwa. Ramai orang bertakwa dalam masyarakat. Tiba-tiba kita cari orang yang bertakwa. Beza antara takwa dengan tukwa. Tukwa lawan kepada takwa. Tuan-tuan dan puan sekalian, saya tambah sikit, fungsi kita sudah pun geram. Tuan-tuan dan puan sekalian, tambah sikit lagi. Yang ini terakhir sekali ni. Saya nak baca hadis ini, hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Fama antum bi ashadda li munashadah fil haqq tabayyana lakum minal mu'min yawma idzin lil jabbar wa idza ra'aw annahum qad najaw fi ikhwanihim yaqulu rabbana ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana wa ya'maluna ma'ana fayaqulu Allah ta'ala idhhabu faman wajadtum fi qalbihi mithqala dinarin min iman fa akhrijuhu wa yuharrimullah suwarahum ala an-nar fayatunahum wa ba'duhum ghaba fi an-nar ila qadami wa ila ansafi saqai fayukhrijuna man arafu thumma ya'udun." Hadis ni panjang tuan-tuan. Kalau saya baca saja 12 hari 12 malam tak habis hadis ni. Ambil sebahagian saja. Dia kata apa? Hadis ni mencerita tuan-tuan, apabila manusia sudah pun selamat menghadapi pembicaraan yang dahsyat pada hari kiamat dan manusia sudah pun menyeberang siratal mustaqim, tiba-tiba ada satu golongan manusia mengadu kepada Allah, manusia yang beriman mengadu kepada Allah. Dia kata apa? Rabbana ikhwanuna kanu yusallun, kami masih ada sahabat-sahabat, mereka di dunia dahulu semayang bersama dengan kami, mereka berpuasa bersama dengan kami, mereka beramal sama-sama dengan kami, tapi mereka ketinggalan pada
satu kelompok mengadu pada Allah, maka Allah Ta'ala berfirman, izhabu, pergi jumpa mereka. Mereka berada di mana? Dalam neraka. Mereka berada dalam neraka. Izhabu faman wabattum fi qalbi, mana-mana orang yang kamu jumpa dalam neraka itu, yang terdapat di dalam hatinya sebesar zarrah, sebesar dinar iman, keluarkan mereka daripada neraka. Patut mereka pun keluarkan golongan ini. Mereka mengadu pada Allah Ta'ala lah, ada lagi yang masuk neraka. Allah Ta'ala kata pergi lagi, keluarkan mereka. Wa in kana fi qalbihi mithqala habbatin min iman, hak mana ada sebesar zarah iman, keluarkan mereka daripada neraka. Artinya apa tuan? Ini fadilah bila kita bersahabat dengan orang soleh yang boleh bantu. Jadi 9 faktor ini tuan saya sebut ni, inilah yang membolehkan seseorang tu dapat syafaat daripada Allah Ta'ala, daripada Rasulullah, daripada individu-individu tertentu yang diberi keizinan oleh Allah Ta'ala. Ada tak salah satu di antara 9 ni menyebut salah satu cara dapat syafaat ialah pergi ke kubur minta dengan si mati? Ada? Tak ada. 9 hujah dah saya bagi tuan-tuan. Inilah supaya kita faham apa itu dikatakan sebagai syirik jali dan apa itu disebut sebagai syirik khafi. Dan saya mohon maaf daripada fungsi pasal ambil masa sikit. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.